Kalaulah kita tahu umur kita lagi 20 hari. Kita main-main tuan-tuan. Kalaulah umur kita kita tahu lagi 20 jam. Kita main-main. Alangkah ruginya ya Allah. Masalahnya kita tak tahu ustaz. Bila nak mati. Peruntukkan masa tu bila. Any time boleh mati. Kalau begitu jadilah orang yang sentiasa beribadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam surah Yasin Allah Ta'ala sebut kepada kita. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ اللَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُ Ayat ini tuan-tuan disebutkan oleh Allah di dalam surah Yasin. Kisah berkenaan seorang laki-laki yang datang kepada orang yang menangkap tiga utusan Allah Laki-laki ini datang daripada hujung negeri. Wajah amin akosol Madinah. Datang daripada hujung bandar, hujung kampung, hujung negeri. Dalam keadaan tergesa-gesa. Yes'a. Berlari-lari anak tergesa-gesa. Kenapa? Kerana ada utusan-utusan Allah yang ditangkap kerana menyebarkan dakwah. Ditangkap dan nak dihukum kerana menyebarkan dakwah. Jadi laki-laki ini datang mempertahankan utusan Allah tadi dan berkata kepada penduduk negeri dia. Ittabi'u man la yas'alukum yas ajra. Kamu ikutlah mereka ini. Mereka tak minta upah apa pun daripada kamu. Bila laki-laki ini berkata kepada penduduk negeri tadi, ikut tiga orang ni yang kau orang nak bunuh dia pasal yang kau orang nak hukum dia pasal dia bukan menyusahkan kau ikut sajalah berimalah dengan ajaran dia penduduk negeri tadi mula-mula menghadap tiga orang nabi tu bila datang si laki-laki ni, sound dia orang pula, cakap dekat dia orang pula, ai, ni siapa pula ni? Orang kampung kita, orang negeri kita, udah berpaling tadah mengikut Nabi ni pula apa hal ni? Daripada mengadap Nabi bertiga, mereka mengadap kepada laki-laki ni. Di dalam Al-Quran tidak dinyatakan siapa nama laki-laki ni. Tetapi ada ulama tafsir memberikan... menyebutkan dalam tafsir mereka... lelaki-lelaki itu nama dia Habib. Ada yang panggil dia Habib An najjar Dia kata ikut. Yang orang lain tak nak ikut... tiba-tiba dia cakap ikut Nabi ini. Maka mereka bertanya pada dia... apa saya pun nak ikut? Apa yang Nabi ini buat pada kita? Sebab Nabi-Nabi ini... mengajak kita menyembah Allah... Yang kita sekarang ni menyembah berhala. Adakah patut menyembah berhala? Padahal bukanlah berhala yang menciptakan kita. Yang menciptakan kita ialah Allah. Ha, datanglah ayat 22 tadi. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ اللَّذِي فَطَرَنِي Salahkah aku nak menyembah Tuhan aku yang menciptakan aku? Wa ilaihi turja'un. Dan kepadanya lah kamu semua akan dikembalikan. Ini kata-kata Habib. Saya sebutlah nama dia Habib. Ikut riwayat dalam tafsir. Tapi kalau kita sebut. Itulah kata-kata laki-laki tadi. Salahkah aku menyembah Tuhan yang menjadikan aku. Dan kepadanya lah. Kamu semua akan dikembalikan. Tuan-tuan. Ah, bila dia cakap macam itu, apa jadi? Bunuh. Jalan. Jalan. Mati. Ulama-ulama tafsir meriwayatkan bahawa dia mati dengan cara dipijak perutnya, dipijak beramai-ramai. Mati. Eh, tuan-tuan, kalau lima orang pijak pun mati, kalau lima orang ikat kaki tangan pijak pun mati. Yang ini bukannya lima orang bang. Ini satu bandar bang. Seorang pijak kepala, seorang pijak perut, seorang tak sana, seorang smack down sini. Mati lah ambil. Habib. Agak-agak kalau lah tuan-tuan pijak saya malam ni. Saya seorang, tuan-tuan pijak saya seorang yang datang malam ni 200 orang. Agak-agak beberapa -agak minit saya tahan tak sampai 10 minit jalan kena yang siku besar kena yang kepala lutut besar dihentaknya dada saya jalan 10 minit 10 minit saya menderita dipijak dalam ayat ini tuan-tuan qiladkhulul jannah bila dia mati dibunuh apa Allah kata pada dia qiladkhulul jannah Hei, laki-laki, oi. Pergi masuk dalam syurga. Qala ya layta qawmi Laki-laki ni kata apa? Ya Allah, seronoknya syurga. Ya Allah, ni'matnya syurga. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kalaulah kaum aku mengetahui ni'matnya syurga, mereka tak akan bunuh aku. Kalaulah mereka itu tahu ni'matnya syurga, mereka akan beriman kepada tiga orang Nabi tadi. Tuan-tuan, ini nama dia syahid. Mati, dibunuh, sakitnya tak sampai 10 minit. Tapi Allah gantikan dengan syurga. Itu kisah di dalam surah Yasin. Ayat 22, ayat 23. Datang pula ayat 24. Datang pula ayat 25. Habis cerita tentang Habib tadi masuk syurga. Apa kata Allah? Allah cerita pula tentang negeri itu. Ah, kamu ingat kamu bunuh nabi tiga orang, Allah biar. Kamu ingat kamu bunuh orang yang beriman pada Allah, Allah biarkan. Allah kata tak perlu ingkanat illa sayhatan wahidah. Tak perlu nak turun jundum minas sama, tak perlu nak turun tentera daripada langit. Kata Allah, Allah hancurkan negeri itu ingkanat sayhah wahidah sayhatan wahidah dengan satu pekikan saja pekikan saja bum Faizahum idahum khamidun tuan-tuan dalam ayat itu Allah sebut kha kha khamidun bukan hamidun hamid lain khamid lain Hamid tu apa? Hamid yang terpuji. Tuan-tuan sini nama Abdul Hamid, hamba kepada Allah yang terpuji. Jangan buah nama anak pula khamid. Nama anak kamu apa din? Khamid. Apa tu? Sesak nafas. Khamid bernafas dalam lumpur. Khamid bernafas dalam debu. Khamid dalam keadaan tak boleh bernafas. Bernafas dalam debu nama dia apa khamid sikit saja satu baris sama satu huruf sama apa imam sudin sebut ini ada ah ha, yang ni dia punya jin mata satu oh jin mata buta lah cikgu yang ni bukan jin mata buta oh yang ni titiknya di atas oh titik atas jin pakai toncin lah cikgu nama dia kha khamid ulama-ulama bincang ulama-ulama bincang tuan-tuan negeri apa ini negeri apa yang Allah hancurkan mereka dengan sekali pekikkan mati satu negeri dan mereka pula mati dalam keadaan sesak nafas tak boleh bernafas maka ada ulama sebut negeri itu ialah negeri intaqiyah di mana ustaz no kawasan-kawasan Turki tu Kenapa mereka mati Ustaz? Letupan gunung berapi sekali meletup. Dengan satu pekikan mati lava dia, debu dia menimbus mereka. Maka debu yang menimbus, lava yang menimbus itulah mereka bernafas di dalam debu. Di dalam lumpur, di dalam habuk, di dalam asap mati. Nama dia apa? Khamid nama dia. Tuan-tuan, dalam tafsir Al-Azhar Amka dia sebut apa Bila orang gali satu tempat di Itali Bila orang menggali satu tempat di Itali gali dalam tanah gali dalam tanah mereka menjumpai mayat-mayat yang masih dalam kondisi dalam keadaan yang baik ada yang sedang minum ada yang sedang makan, ada yang sedang duduk, ada yang sedang meliwat, ada yang sedang berzina. Ada yang sedang berzina dengan budak-budak. Mayat-mayat mereka masih dalam kondisi yang elok. Mereka gali tempat ini, mereka jumpa satu kawasan, satu bandar yang habis seolah-olah mereka ini mati dalam keadaan mengejut dan hampir dengan tempat mereka itu ialah gunung berapi. Yang pernah meletup dan mengeluarkan lava dia dan menimbus negeri ini. Negeri itu nama dia Pompei. Yang ada di wilayah Itali yang sekarang dibuka untuk lawatan. Tuan-tuan boleh tengok macam mana perlakuan seks bebas perlakuan liwat bebas, perlakuan jahat mereka dan mereka mati secara mengejut, kerah badan dan masih dalam keadaan kondisi yang elok mayat mereka itu dibalut dengan debu-debu daripada gunung berapi. Tuan-tuan yang saya muliakan. Nanti tuan-tuan kata pula ceramah ni persiapan Ramadan. Apa kejadah pula surah Yasin ayat 22 ni? ini parah ni, ni parah ni tuan-tuan. Dengar ceramah sekerak dia balik. Kerja dia nak ngumpat saja. Saya tertarik dengan ayat 22 perkataan Habib tadi. Wa ma liya a'budul fatarani. Salahkah aku untuk menyembah Tuhan aku yang menciptakan aku? Satu. Kita ni kena sembah pada Allah, pada Tuhan yang menciptakan kita. Itu jawapan dia. Siapa yang menciptakan kita? Allah. Sembahlah dia. Ini jawapan kalau tuan-tuan nak tanya kepada orang yang bukan Islam. Tanya kepada dia. Alex. Ya. Siapa yang menjadikan kau? Tanya dia. Adakah patung? Dulu aku tengok rumah kau tak ada patung. Sekarang rumah kau ada patung. Itu baru beli. Itu Tuhan kau? Ah, Tuhan lah. Sembah dia. Baru beli. Sekarang umur awak berapa tahun? Umur saya 58 tahun. Ini umur patung? Baru 2 bulan. Sekarang siapa yang buat siapa? Patung menciptakan kamu atau kamu yang menciptakan patung? Takkan mereka dapat jawab tuan-tuan. Maka sudah pasti yang menciptakan kamulah yang menciptakan langit dan bumi yang maha berkuasa. Nama dia Allah. Maka Tuhan yang selayaknya kamu sembah ialah Allah. Sebab dia yang menciptakan kita. Satu. Jadi kalau kita berjumpa dengan orang yang tak Islam, tanya dia, siapa menciptakan awak? Batu. Adakah batu menciptakan awak sedangkan awak ambil daripada kuari? Batu tu awak ambil daripada gunung. Awak ukir, ukir, ukir. Kemudian awak jadikan Tuhan. Dia bukannya Tuhan. Awak yang mengukir dia. Tuan-tuan yang saya muliakan. Maka kita kena cari siapa menciptakan kita. Maka sembahlah yang menciptakan kita. Satu. Yang kedua. Kita ni bekerja dekat dengan satu syarikat. Nama syarikat itu syarikat congkuat sendiri yang berhad. Contoh. Tiba-tiba kita buat kerja untuk kincing kuat. Kamu bekerja di kedai cong. Makan gaji dengan cong. Cong bagi allowance. Cong bagi Gaji. Jom masukkan kamu dalam sokso. Di dalam EPF. Dia potong gaji. Kamu dapat macam-macam kemudahan. Bukan setakat hari raya haji, hari raya posa. Kamu dapat bonus. Punya baik toke kamu. Raya Cina pun kamu dapat bonus. Dan lima mandarin. Masya Allah. Sekotak kata kita. Sekotak tak habis lagi pun. Tiba-tiba kamu bekerja untuk syarikat lain. Gaji kamu ambil dari sini. Makan daripada syarikat acong. Tapi kamu kerja untuk syarikat aking. Ah kamu ketaatan pada dia. Kamu taat pada dia. Padahal dia tak buat apa-apa pun. Kamu khianat pada majikan kamu. Tuan-tuan, tak betul tu. Mana boleh khianat pada majikan kita dia yang duk jaga kita, duk cover kita semua. Serupalah dengan Tuhan yang bagi rezeki, yang jaga kita, yang uruskan kita, yang buat segala-galanya Allah. Kenapa kamu tak setia pada Allah? Sepatutnya kamu setia kepada Allah. Bukannya setia kepada setan. Bukannya mengikut jejak langkah syaitan. Hawa nafsu manusia dan sebagainya. Balik kepada Allah. Ha, dua. Yang ketiga. Selalu kita dengar ayat ni. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Dan tidaklah kami jadikan manusia dan jin. Jin dan manusia. Melainkan untuk beribadah kepada aku. Jadi tuan-tuan. Allah jadikan kita untuk buat ibadat. Okey, nombor tiga ingat ni. Saya cakap ni. Allah jadikan kita untuk buat ibadat pada dia. Sembah dia, buat ibadat pada dia. Dan Allah menyediakan jalan-jalan untuk beribadat. Kemudahan untuk beribadat. Sebab itu, Setiap hari ada jalan untuk kita buat ibadat yang kesudahan ibadat itu ialah syurga. Imam Al-Ghazali dalam kitab dia ehya dia kata apa? Manusia yang berbohong ialah manusia yang bercita-cita nak ke syurga tapi amalan tak ada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Minta syurga baik di akhirat Minta jannatul firdausi nuzulah. Minta jannah syurga firdaus. Usa pun tidak. Maka kata Imam Al-Ghazali pembohong. Ada empat jenis pembohong Imam Ghazali sebut dalam kitab dia. Pembohong yang pertama kata sayang pada Allah. Bila Allah bagi ujian, maki Allah. Bila Allah bagi ujian, bila Allah bagi sedikit ujian kesakitan, dia maki manusia. Malah dia maki penyakit tu. Bila masa kau sayang pada Allah, kau hanya terima nikmat, kau puji Allah. Bila Allah uji sakit, kau maki. Ini pembohong. Kata kekasih Allah, apa juga yang kekasih bagi, terima je lah. Manusia bohong yang kedua ni, kata mengaku sayang Rasulullah. Tapi datang dalam masa yang lain, benci pada ulama' benci pada anak yatim, fakir miskin bila masa kau ni, Nabi Muhammad sayang anak yatim, Nabi Muhammad kata, al-ulama' warasatul ambiak, kau benci pula pada para ulama' hari ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan jadi orang baik masalah, masalah tuan-tuan, tuan-tuan nak ajar orang selawat pun masalah sekarang baik buat konsert, senang tuan-tuan tapi kau kata kau sayang pada Rasulullah jalan nak mencintai Rasulullah. Macam-macam halangan. Halangan yang ini, halangan yang ini. Yang satu halangan pula. Ah, tak payahlah buat ini, kita buat konsert. Ini satu halangan. Yang satu halangan pula. ai apa ni selawat-selawat ni? Nabi tak pernah buat. Ya Hanana ni. Tak pernah buat pula. Itu macam mana cerita ni? Qasidah-qasidah ni mana ada Nabi buat? Alhamdulillah. No. Jadi aku nak buat apa ni tuan-tuan? Selawat tak boleh, ini tak boleh, apa tak boleh, apa tak boleh. Allah ni ni parah ni parah ni Engkau mengatakan bahawa engkau takut pada neraka. Dalam masa yang sama kau tak tinggalkan maksiat. Pembohong kata Ghazali. Imam Al-Ghazali kata engkau takut neraka. Tapi maksiat. on Sebab itu tuan-tuan. Allah Ta'ala dia bagi kepada kita sentiasa jalan nak masuk syurga sentiasa jalan nak buat ibadat sebab tujuan kita dijadikan ialah untuk beribadat jangan lupa dengan asal-usul tujuan kejadian kita aku rasa baru je puasa eh? dah datang balik puasa eh? demon ni silap kelenda ke apa? sila kalendar ada kata tuan-tuan memang kita dijadikan untuk ibadat. Ain eh, heran buat apa? Yalah bukan usah harap ustaz. Ada? Tak ada dah baru rasa baru je puas ustaz. Sebab tu dia ada satu lagu tau, ada satu lagu. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Oh sono tuan. Dengar lagu tu seronok. Ramadan tiba. Tapi ada orang tiba-tiba Ramadan Tiba-tiba puasa. Eh, iya ke? Iya ke? Rejab dia tak tahu. Syakban dia tak tahu. Eh, puasa apa eh? Penyimpan muha besar umum apa ni? Oi, ini nama dia tiba-tiba Ramadan tuan-tuan. Setiap satu detik, setiap satu saat, setiap satu ruang, semuanya jalan Allah Ta'ala nak bagi kita syurga kalau kita manfaatkan dia. Setiap satu hari sampai minggu sampai bulan ada saja ibadat untuk kita buat ibadat untuk kita masuk syurga. Tetapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nikmatani magbunun fihi makthirum minan nas as-sahah wal farah ada dua nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Yang mana dua nikmat ini kebanyakan manusia mensia-siakannya. Nikmat apa? Nikmat lapang masa dan nikmat sehat. As-sehah, sehat. Wal-farag, masa lapang. Relax. Dua nikmat ini disia-siakan. Akhirnya tak sempat nak buat ibadat ni akak-akak di belakang ni orang ramai yang tak habis kodok ni tak habis kodok lagi puasa puasa tak sampai lagi tuan-tuan 14 hari habis datang lah dia 2 minggu insyaAllah kita pula tinggal semayang 15 15 apa nama tinggal puasa 15 hari nak datang puasa 14 ah ha, tak macam tu ya Allah sempat ke ni memang tak sempat kat Zoom Allah bagi sebelah bulan untuk kodok kat Zoom buat apa? Sekarang ada sesak-sesak nafas ni baru kelang kabut nak kodok. Sebab tu abang-abang nanti lepas raya ajak isteri kodok awal. Raya kedua kodok dah. Bukannya raya haji, raya puasa. Raya puasa, raya kedua dah boleh puasa dah. Lihat besok kita kodok. Abang nak raya abang. Ah, tak payah raya tak ada maknanya kamu ha dulu pun sosok-sosok dah begini baru nak ambil kodok abang pun cemah-cemah tu jangan waktu lapang tu relax main tiktok waktu lapang main lato-lato sepatutnya masa lapang baca Quran awak habiskan masa main tiktok dulu zaman tak ada media sosial kita dibawa dengan macam-macam benda untuk menjadikan manusia leka, lupa, alpa, mengalihkan isu. Kalau tuan-tuan ingat, tahun 80-an kita tak ada media-media sosial macam sekarang ni. Zaman tu, apa yang kita dengar? Berita. Seekor ular sawa menelan seorang laki-laki pada minggu tu ular sawa je tuan-tuan. Itu zaman itu. Itu kalau tuan-tuan ingat. Asal cerita ular sawah telan orang, ular sawah setiap hari. Sekarang tuan-tuan, tuan-tuan dibawa untuk berjalan-jalan. Dibawa untuk menikmati cerita. Cerita ada Ipa bergaduh dengan Kak Ipa. Satu Malaysia tengok oh nampak. Quran tak baca. Habis cerita ada Ipa bergaduh dengan Kak Ipa dia buka pula cerita pula oh ni ni mana punya Imam Mahdi Imam Mahdi pula seminggu tu Imam Mahdi Seagi tengok pula cerita pula ustaz ni ustaz ni pula lama-lama kita lupa tentang diri kita kita duduk sibuk tentang orang sehari viral pula oh nasi lemak viral dengan-dengan kita beratur sekali Empat jam untuk makan nasi lemak. Empat jam, tuan-tuan. Empat jam kalau dia baca Quran, empat juzuk dia boleh habis. Tapi dia beratur. Asal? Cari laksa. Laksa viral. Puah makan. Temu ramah pula wartawan. Apa perasaan abang dapat makan laksa? Puah hatilah empat jam beratur. Puah <laughs> Datang dari mana bang? Jo. Pak <laughs> Jam okeylah, sedap lah, sedap, sedap. Mau sebulan kecoh, laksa tu campur dengan tisu. Lagi seminggu pula cerita, laksa viral penipu. Kuah dia campur dengan tisu, maki pula, celaka betul kata dia. Pergi pula terma ramah makcik tu pula. Macam mana perasaan makcik dulu makcik laksa makcik viral. Ramai orang beratur. Sekarang dah tak ada apa perasaan makcik. Makcik sedih lah. Kenapa orang buat pitenah makcik? Makcik tak pernah campur ikan dengan tisu tau. Ini pitenah. Pitenah. Jadi apa sebenarnya yang makcik? Makcik tak campur tisu. Makcik campur paper. Masa bila tisu? Paper tisu kan dekat makcik. Tuan-tuan, akhirnya apa yang kita buat sampai kemati kita menceritakan tentang orang lain, kita lupa pada diri kita sendiri. Sampai mati. Sedangkan Allah jadikan kita untuk ibadat. Maka dua nikmat ini jangan dialpakan. Apa dia? Waktu sihat. Masjid cantik, tuan-tuan. Saya ni kali kedua rasa datang masjid ni. Eh? Kali kedua, Allah. Cantik tuan-tuan. Oh, Masya Allah. Kipah ada. Ekon ada. Masjid tinggi. Su bila tinggi dia sejuk. Tadi saya semayang masjid rendah tuan-tuan. Semayang -tuan. Jumat tadi rendah. Oh hangat pijau. Pasang ekon pun tak rasa apa. Tuan. Orang perak kata hangat pijau. Tuan-tuan cuba tengok tanda ni, Allah bersih. Tak payah berobot lah. Ini setengah tanda masjid tuan-tuan, dua je tanda. Dah, dah dua kecil pula tu, dua kaki setengah tuan-tuan. Macam liang kubur pula aku tengok ke masjid ni. Orang menunggu beratur, tengok ni tuan Allah, syukur datanglah semayang. Apa lagi yang kita nak buat? Yang keduanya wal lapang masa dah pencen. Apa lagi nak buat? Menggolf. Kau Engkau pukul bola golf ke kejar. Nak masuk dalam lubang, ambil kau ambil bola tu kau masuk, bum, aje balik, senang, selesai masalah. Kadang-kadang kita mempunyai banyak masa yang lapang, panjat gunung. Panjat gunung. Tiga anak tangga masjid tak boleh panjat. Yang gunung, oh, Masya Allah, sampai mati kerah di atas. Nak turun tu punya seksa mayat tu. Sanggup orang panjat. Masjid tiga je anak tangga tu. Tuan. Kalau rasa-rasa malas pijak anak tangga tu, kau ngesot je. Ubah punggung je satu, satu, satu. Dah berjalan tu. Tuan. Allah jangan kita jadikan benda ini main-main tuan-tuan sebab masa yang diperuntukkan kepada kita akan berakhir sebentar lagi tadi tuan-tuan tahu tak pengurusi itu kata apa kat saya uh, ustaz dah cik Nazri dah bagi tahu apa semua ya saya pun tak kenal cik Nazri mana tuan-tuan mungkin dia dah cakap dengan PA saya jadi dalam sejam-sejam lebih sikit lah Terpulang ke ustaz lah Sejam-sejam lebih lah Sekarang tuan-tuan Lagi 20 minit lagi, lagi Peruntukkan ceramah untuk saya Kalaulah dalam tempoh 20 minit ni Saya sia-siakan ceramah saya Rugi tak saya? Rugi tu oh. 20 minit saya dia bagi lagi Lagi 20 minit je lagi 20 minit Engkau main-main ceramah engkau Allah ruginya Kalaulah kita tahu umur kita lagi 20 hari. Kita main-main tuan-tuan. Kalaulah umur kita kita tahu lagi 20 jam. Kita main-main. Alangkah ruginya ya Allah. Masalahnya kita tak tahu Ustaz. Bila nak mati. Peruntukkan masa tu bila. Anytime boleh mati. Kalau begitu jadilah orang yang sentiasa beribadah. Duduk dalam amalan. Berpakaian dapat pahala. Macam abang ni. Ha? Tengah mengaji pun zikir lagi. Allah. Hebat tuan-tuan. Telinga dengar ceramah. Mulut berzikir. Jari duk ngunyi. Tak tahu mana satu dia dapat. Tuan -tuan. Hebat abang kita ni Allah. Allah Ta'ala sebut ma ja'alallahu li min fi jawfi. Tidaklah dijadikan dua hati dalam satu masa Tidaklah dijadikan dua hati dalam satu satu masa. Satu masa kau nak berzikir, satu masa kau nak dengar ceramah. Dua-dua kau takkan dapat. Allah sebut dalam Quran, tidak dijadikan dua hati dalam satu masa. Nak dengar ceramah, dengar saja ceramah. Tak payah zikir. Nak berzikir, zikir, zikir. Tak usah dengar ceramah. Dua kat luar berzikir. Sebab apa? Sebab kita tak boleh main-main tuan-tuan dalam ibadat. Tidak dijadikan dua hati dalam satu masa. Nak semayang, semayang. Tiba-tiba masa -tiba semayang, duk tengok pula ada TV pula. Baca pula tu ceramah perdana usah Kazih. Oh, lingkup entah? Masalah ni tuan-tuan. Sebab itu Allah Ta'ala bagi kepada kita ialah untuk beribadat. Maka Habib An-Najjar tadi kata, Salahkah aku nak menyembah Tuhan yang menciptakan pada aku? Jom tuan-tuan, kita jadikan setiap satu saat kita ni dapat pahala. Apa dia Ustaz? Tuan-tuan, benda yang paling susah dijaga zaman sekarang ialah mata. Mata. Ni. Mata lah yang paling susah dijaga. Saya baru ni baca satu kenyataan pengarah filem, pelakon filem. Dia tak ada media sosial selama hampir 11 tahun tak ada Facebook ke, TikTok ke, apa, kok, apa semua tak ada. Telepon bimbit pun tak ada. Dia rasa dia aman. Allah. Pak saya apa? Ni. Kita duduk tengok, kita duduk baca macam-macam dalam benda ni. Mengumpat, mencarut, memaki semua dah. Hei. Macam mana nak buat? Sebab tu abang-abang kalau tengok benda-benda dalam ni, tengok dengan isteri, insyaAllah kita jadi baik. Nah, Isteri duduk sebelah panjang tengkok. Abang tengok apa? Assalamualaikum Ustaz Kazim. Abang tak minat sangat menyampah tengok dia ni. Ha, Ustaz Wadi abang suka. Baru jadi baik. Habis Ustaz Wadi tengok pula Ustaz. Oh, Ustaz ni abang suka. Habis-habis Ustaz tu gambar perempuan. Tergelek, tergelek, tergelek Astaghfirullahalazim Ya Allah Budak-budak sekarang ni Cepat-cepat dia naik ke atas Pasal isteri sebelah Kemudian isteri dia pergi ke dapur Dia cari balik Mana je kamu Oh, yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Jadi kalau boleh, jaga mata. Mata yang masalah sekarang ni. Tak payah cakap, tak payah mendengar. Mata membaca, mata melihat. Sebab itu Allah datangkan Ramadan untuk melatih mata jadi baik. Sebulan masuk pusat latihan. Habis tu mata dalam bulan Ramadan buat apa Ustaz? Quran baca Quran baca Quran tu nama dia puasa ni jaga mata tapi sayang tuan-tuan hari ni tarikkan ke mata tu kuat kita pukul 4.30 petang berater dah pasal Ramadan segala macam benda yang kita tengok termasuklah paha ayam paha orang Bukan puah ayam yang kita tengok. Oh, ayam percik. Tengok tengah-tengah ni, ni ayam puah pula. Hamposa tak? Bukan saya larang tuan-tuan pergi, pergilah. Jaga mata. Jadi akak-akak kalau nak selamat, akak masak. Eh, tak ada masalah. Kan? Tak ada masak dia, Ustaz. Eh, sekarang dah ada beli, ya, Ustaz. Mungkin dah ada, Ustaz. Terpulang pada akak. Tolong abang-abang kita ni. Ini kita yang kejut. Pukul 12 tengah hari abang. Pasal Ramadan tau. Kita ingatkan dia. Laju lelaki bangun. Sebab hari ni pasal Ramadan bukan setakat orang Islam yang datang. Orang hak tak Islam pun sampai. Pakai sekat. Tak tengok. Membazir pula. Membazir. Mereka cakap. Engkau membazirkan pahala engkau. Jadi lepas ni Ramadan akan datang kita puasa mata. Yang ni paling susah ni. Jadi nak kalih tu ke mana Ustaz? Kalih ke Quran. Kalau tak boleh kalih Ustaz nak tengok je ke? Tidur. Tidur, tidur. Dah. Kalau saya berniaga Ustaz, saya terpaksa. Jangan tengok lama-lama. Dia, dia pakai seksi Ustaz. Dia beli dekat saya mie goreng. Takkan Ha, tiga ringgit, tiga ringgit Kan, okeylah Terima kasih Kak Dah cukup, tak ada niat apa-apa sudah Jaga mata Ni hak ustaz ni Sebab itu tuan-tuan yang kita kena jaga Dalam bulan Ramadhan ni Ni dia datang ni, ni telinga ni. Sebulan puasa daripada dengar Benda-benda tak pedah Selama ni kita buka radio lagu, buka radio lagu, buka radio lagu. Sampai anak-anak kita ambil earphone, pelekat telinga sini. Jadi kembang telinga anak kita. Siti. Siti. Oh Siti. Tak jawab. Dia bukan dengar, dia pekak. Ada menatang tu kat telinga dia. Naik kereta, tak cakap. Dia cocok dekat handphone dia, dia dengar. Yang mak cakap, bapak cakap, lantang kau lah. Aku tak dengar. Adik-adik, bulan Ramadan ni boleh dengar adik. Bubuh Quran kat telinga ni adik. Ini dengar lagu tak pedah. Tak ada langsung pahala. Sedangkan kita ni, Allah jadikan telinga ni untuk dapat pahala dalam bulan Ramadan. Ustaz, saya tak reti baca Quran. Saya tak nak masuk tadarus. Itu abang balik buat apa? <laughs> Makan laksa, kerang rebus, cakot tiaw. Bang, kalau abang tak nak masuk tim tadarus, abang tak nak baca pun tak apa. Abang dengar je. Duduk sekali dengar. Ambil terjemah dalam bahasa Melayu. Tu, Quran banyak tu terjemahan semua tu. Ikut bacaan dia orang, dengar terjemahan. Dapat pahala bang. Tapi dia orang cakap kalau macam itu tak dapat kain pelekat. Astaghfirullahalazim. Dia selalu malam 27 dapat hadiah kain pelekat. Saya tu lepas dah masuk ustaz, nama saya tu cici ustaz. Engkau tak baca, engkau dengar aja tak dapat. Kedekut gila masjid. Bukan masjid ni, ni di Afrika ni tuan-tuan ni. Jadi tuan-tuan, tak payahlah buat tim tadarus macam itu. Yang itu yang profesional punya. Yang pro punya. Sekarang kita buat orang membaca Quran dan orang mendengar Quran secara automatik. Lepas saja subuh, 10 minit baca Quran. Semua jemaah baca. Sebab apa saya sebut subuh? Sebab apa saya sebut isyak tuan-tuan? Sebab Nabi sebut di dalam satu Hadis. Nabi sebut tawaran yang selalu tak ada pelanggan. Tawaran istimewa yang selalu tak ada pelanggan. Apa dia kata Nabi walau ya'lamu ma fi tahjir lastabaku alaih, Walau ya'lamu ma fil 'atama was subhi la atawhuma walau hab walau habwah katanya. Ada perniagaan tuan-tuan yang orang tak mau, orang tak mahu kisah, tak mau pada kalau lah mereka tahu kelebihan dia ialah dengan sanggup cabut undi, dia pun cabut undi. Kalau dengan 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 merangkak pun mereka sanggup datang. Apa dia? Isyak dan Subuh. Kalau lah umat ni tahu betapa besarnya pahala isyak pahala Aisyah dan Subuh berjamaah tuan-tuan mereka nescaya akan mendatangi isyak dan subuh berjemaah secara merangkak pun mereka sanggup tuan-tuan masya Allah maka dalam bulan Ramadhan ni waktu subuh ia tak payah kempen subuh macam Jumaat tak payah memang penuh tuan-tuan bangun sahur datang bangun sahur datang sebulan apa kata tuan-tuan imam yang bertugas baik tuan-tuan kita bacakan Al-Quran bermula daripada surah Al-Baqarah ayat pertama ikut saya baca Bismillahirrahmanirrahim semua jemaah ikut ustaz kalau jemaah semua ikut semua nak ambil Quran ustaz berterabur lah ustaz apa yang berteraburnya Quran TV tu ada tu TV tu ada keluarkan sahaja ayat Quran daripada TV semua orang tengok TV makcik tak nampak ustaz beli besar sikit duit ada tuan-tuan beli hak paling besar sekali masjid tak ada duit ustaz makcik bagi seorang seribu lima orang dapat dua biji masjid satu masjid dapat ni setengah tuan-tuan masjid dia ada skrin pula tembok dekat dinding tak payah buka Quran baca ya. alif lam mim semua ikut Zalikal kita bula raib fi semua ikut udallil muttaqin semua ikut alladhina yu'minuna bil ghaib semua ikut sampai satu muka Al Azim. pirjah sah lagi zuhur buat sah lagi asar buat sah lagi maghrib buat sebelum semayang tarawih lepas isyak buat tuan-tuan dapat setengah juzuk selesai masalah satu bulan dapat lima belah juzuk jadi ya bila ramai-ramai baca kita tak tahu siapa yang tak tahu baca Bulan balik bila ramai-ramai baca orang tak tahu kita tak kita ni tak tahu baca orang tak tahu boleh faham tak? Lagi sekali. Bila ramai-ramai baca Zalik, kita pun Zalik. Padahal kita tak tahu baca. Orang bukan tahu kita tak tahu. Itulah cara dia. Tapi kalau lima orang satu grup, orang tahu, kita tak tahu. Lah, ingat ke pandai baca? Bodoh rupanya. Nampak tuan-tuan. Masalah ni, ni parah ni, parah ni tuan-tuan. Sebab tu tim Tadarus muka yang sama tiap-tiap tahun. Berkurang lagi ada, meninggal dua orang tahun lepas. Jadi kita buat tadarus dalam peringkat ramai-ramai. Ustaz tak tak sempatlah habis ustaz. Tak apa, tak sempat habis pun tak apa. Kita sambung lepas raya. Yang pentingnya kita nak tunjuk kepada jemaah yang datang senang simpelnya baca Quran. Sebab kadang-kadang kita dipertunjukkan membaca Quran ni jadi susah. Jadi imam ni kena susah. Itu yang orang takut jadi imam. Ah ha, macam tadi maghrib imam baca surah al-baqarah yang tu semua apa itu ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam semua apa tak apalah tapi kalau imam nak baca kul huwallah pun boleh kul huwallahu ahad allahu as-samad yang belakang kata apa senang jadi imam ni aku betul tapi kalau imam baca ayat atas-atas. Qala ma mana'aka an la tasjuda idh amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqatani min nar. Wa khalaqatahu min tin. Qala fahbit minha fa ma yakunu la. Qala fahbit minha fa ma yakunu. Ah sudah tuan Siapa nak tulu imam tu? Siapa nak tolong ingat ke ayat tu? Imam bila di belakang? Mana aku tahu? <tuk> aku bayar lazim, aku boleh lah. aku boleh tolong. Ini surah apa dia pun tak tahu. Makmu hak di belakang pula. Kuala, kuala faq. Oh, wah, dia. susah jadi imam. Lah. Kan jadi payah, ni parah. Sebab tu tuan-tuan tunjukkan bahawa simple. Akhirnya bila simple, ramai orang boleh jadi imam. Lagi dahsyat imam tu tuan-tuan. Dia baca kul wallah dua. Rekaat satu surah. Qul wallahu ahand. Allahu samad. Allahu akbar. Oi. Makmum mak di belakang. Boleh nampak tuan-tuan. Tu. Ini kena down ni tuan-tuan. Oi. -tuan. Tu, tu, tu. Tuan-tuan yang saya muliakan, kita nak tunjuk bahawa Islam ni mudah. Cuma jangan ambil mudah. Kenalah betul tajwidnya, kenalah betul rukunnya solat. Simple tuan-tuan. Nah, jadi bila kita baca Quran, ramai-ramai baca imam ni hafiz tuan-tuan ni. -tuan. Hari ini juzuk yang pertama dia baca simple. Dia baca simple ya. Innalazina kafaru semua ikut. Sawaun alaihim semua ikut satu muka dapat. Masuk juzuk yang kedua dia mula baca bacaan yang lain daripada biasa. Dia ambil bacaan sana, dia ambil lagu Nahwan, dia ambil lagu Bayati, dia ambil lagu Sabah, dia ambil lagu Hijaz. Lama-lama makmum ni kata, oh senangnya Taranum, senangnya baca Quran, sedapnya baca Quran. Baru dia boleh ikut Sekarang ini kita pamerkan Dalam keadaan yang menakutkan dia Orat tegang Dia takut Wahoo Wahoo hu, hu. Seksanya baca Quran Dia takut tuan-tuan Padahal tak disuruh pun macam-macam itu Simple cukup? Lagu Nahwan boleh, lagu Bayati boleh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Satu masjid boleh baca. Ha hari ni kita baca lagu Nahwan. Lagu Nahwan semua. Telinga kita ni bila dah didengarkan tiap-tiap hari dengan Quran tuan-tuan, dia jadi apa? Jadi lembut hati dia. Maka bagaimana nak melembutkan hati tadi dengan Quran dengan zikir salah satunya ialah baca Quran bila paling cantik subuh dalam bulan Ramadan anak datang, isteri datang, bapa datang, suami datang pagi-pagi pukul 6.30 pagi lepas semayang subuh baca Quran dalam dua muka surat dalam empat muka surat tuan-tuan lapang hati anak pergi sekolah jadi elok suami pergi kerja jadi elok isteri balik rumah sambung tidur jadi elok yang mana faham-faham tak faham sudah tuan-tuan yang saya hormati Allah jadikan lidah ni untuk buat ibadat. Sebab itu ada orang yang bila beranak, anak dia lahir, mulut dia terbelah. Terbelah. Maka harus dicantumkan balik bibirnya, gusinya, buat pembedahan, sumbing tadi di repair balik. Maka bolehlah dia bercakap. Bolehlah dia baca Quran, bolehlah dia hidup disambung balik hidung semua ni dan tak ada kena mengenai dengan ikan keli nah bapak mertua mak mertua bila menantu beranak anak beranak tengok-tengok mulut sumbing aku dah cakap jangan pergi mancing laki kamu degil nampak tu Itu dapat mulut tu dia terentaknya kail mancing mulut terkoyak tu tak ada kena mengenai bang Jangan cakap macam itu. Cuma saya pesan waktu mengandung ni tengok benda baik-baik, dengar -baik, benda baik-baik. Kadang-kadang kita ni bercakap, bila bercakap, Allah makbulkan. Tengok National Geographic. Bila tengok National Geographic tu, cerita tentang orang, -orang hutan, isteri mengandung 6 bulan. Abang Lupa comelnya bang. Ya Allah bang. Cuma tengok anak kota tu cuma comelnya bang. Pandainya bang. Beranak-beranak tuan-tuan. Suami dia tengok anak dia. Rasa macam pernah tengok lah baby kita ni. Tapi di mana leha ya? Di mana kau cakap? National Geographic lah jawapan dia. Maka diharuskan mencantum bibir tadi untuk apa? Untuk membolehkan kau menyebut kalimah Allah. Engkau membolehkan semayang. Engkau dapat pahala dengan mulut bercantum. Sebab tu boleh. Tidakkah itu mengubah ciptaan Allah Ustaz? Tidak. Lain tuan-tuan kalau bulu kening kita ni dah elok dah bulu kening ni. Elok dah tak ada cacat celah. Yang pergi buang Kenapa? untuk membolehkan saya semayang. Mana maunya tuan-tuan. Tak boleh. Hidung dah elok. Menapas elok semua dah. Hi, kembangnya hidung. Saya nak pergi Korea. Saya nak operate hidung saya. Apa masalah kau hidung? Tak boleh. Bukan mengganggu kau ibadat. Apatah lagi kalau nak dipotong anunya. Itu lagi parah. Saya nak jadi perempuan. Tapi kan awak lelaki. Memang. Tapi jiwa saya perempuan. You all tak faham. I pun tak nak jadi macam ni tau. Tapi Allah yang jadikan I. So I nak balik pada asal I perempuan. Engkau jahatan leman oi. Kau bawa tenang leman. Lah. Saya jumpa tuan-tuan. Saya ni banyak program dengan golongan-golongan ni. Sampai yang baru ni meninggal. Kawan saya yang selalu buat program. Dulu dia pondan. Ha, dia yang gerakkan saya tu. Dah meninggal dah tuan-tuan. Cikgu ni. Dulu. Last saya buat program dengan dia. Raya korban. Saya bagi seekor lembu. Angkora lapahlah lah lembu tu. Yang datang semua lembut-lembut. Orang lain dah balik lah. Dewan ni. Hii. hii muka nak lapar macam mana lembut-lembut pisau potong bawang kau datang bawa macam mana golok tak ada kapak tak ada tuan saya bagi demo korban seekor lembu mereka buat jadi tuan-tuan yang saya muliakan adik-adik okey fikir panjang sebab sekarang ramai orang tak nak jadi laki orang nak jadi perempuan saya ni sakit jantung kalau saya derma jantung saya, orang boleh ambil. Kalau orang derma jantung, saya sakit jantung, saya boleh pakai jantung orang. Boleh tolong menolong. Kalau mata saya rosak, saya boleh minta derma. Siapa nak derma mata? Okay, saya kenal satu doktor, kalau tuan-tuan sini ada masalah mata, katerak ke apa ke. Doktor ni bagus, saya recommend. Eh. Ya. Bagus ya. Masalah buta ke, tak nampak rabun ke. Ha, doktor ni di Singapura lah. Nama dia Doktor Ismadi. Jadi saya recommend lah. Ya, boleh buat rawatan bagus. Hari tu kasih selamat buta. Dia operate elok mata tuan-tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Mata kita boleh dapat derma. Buah pinggang kita boleh dapat derma. Tapi kalau abang dah potong abang punya. Enam bulan lepas tu abang minta derma. Siapa nak bagi bang? Tuan-tuan jumpa tu imam. Imam derma tu saya imam. Aku pun nak pakai oh, engkau. La ilaha illallah. Masalah kita tuan-tuan, ada dua benda ni yang menyebabkan kita masuk neraka ni tuan-tuan ni. Dua benda ni, satu lidah. Satu kemaluan. Sebab tu Allah datangkan sebulan kursus Ramadan. Kursus. Ha, bahasa orang kampung saya. Pusat latihan. Kontrol mulut. Kontrol lidah. Ha, itu nama dia Ramadan. Jangan bercakap benda yang sia-sia. Tadi pengurusi majlis, majlis dah sebut dah kita ni. Laisa lahu min siyamihi ju' wal atash ni. Berapa ramai orang yang puasa hanya dapat lapar dan dahaga aja. Laisa lahu. Tak dapat apa-apa. Min siyamihi daripada puasa dia. Pahala tak dapat, apa tak dapat, yang dia dapat lapar, kata orang perak. Saya dalam sehari dua ni sibuk dengan rakaman TV untuk Ramadan. Sebulan Ramadan tuan-tuan, 30 episod sepanjang Ramadan. Tadi dekat Gopeng, dia orang buat rakaman, besok dekat Ipoh, rakaman. Dia orang ikut mana, saya cadang nak bawa ke sini tuan disiarkan setiap malam bulan Ramadhan. Jadi mereka minta saya bercakap dalam bahasa Perak. Itu yang tersasu juga tu. Eh, malam ni tu tu nak cakap Perak dalam 4 5 hari ni cakap Perak je sangat pijo ustaz tu cakap bahasa Perak tuan Jadi terbawa-bawa. Kalau mereka datang rakam sini cantik tuan. Disiarkan setiap malam dan diulang diulang diulang. Boleh nampak muka Kak Nah. Baik, ada dua benda nabi sebut yang menjadikan kita ni masuk neraka. Satu lidah, dua kemaluan. Maka Allah datangkan pada kita bulan Ramadan, bulan nak melatih untuk lidah ni jadi baik. Kalau nak cakap, cakap benda baik. Kalau tak ada benda baik nak cakap, diam. Maka bila datang Ramadan, mulut jadi busuk. Hikmah dia apa? Tak nak cakap. Tak nak cakap. Bulut bau. Hikmah dia tu. Dengan tak larat, dengan letih, dengan penat puasa, malah bercakap. Dia... Habis tu ustaz kalau dah letih bercakap, letih semua air liur dah tak ada. Macam mana nak baca Quran ustaz? Macam mana? Sebab tu saya kata tadi baca Quran macam-macam ada nama dia Taranum. Yang ni penak lah, tuan-tuan letih lah. Bagus Taranum ni. tilil Quran, Tartila, baca Quran cantik, bagus. Saya pun suka Taranum. Tapi tuan-tuan janganlah baca bulan puasa letih. Auzubillahiminasyaitonirra'i letih. Nah, ha? jadi kita simpan selalu, kita ambil baca biasa je. Ya kita baca biasa Tartil apa nama taranum bagus dia membaca al-Quran dengan lagu dan sebagainya alhamdulillah bacaan macam-macam kalau kita tengok bacaan Quran ada yang dipanggil bacaan tartil tartil itu apa simple yang paling bagus sekali paling bagus wa bashiril ladzina amanu wa amilus solihati annalahum Anna lahum jannatin itu nama dia tartil. Yang kedua nama dia tadwir. Laju sikit. Innal kafaru 'alaihim. Ayat ni kita selalu baca bila dalam sembahyang tarawih. Satu masjid dia buat satu rakaat satu muka. Bila satu muka dia baca dalam keadaan tadwir. Ha, dia baca laju sikit. وَبَنْشِرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا صَالِحَاتِ عَنَّا لَهُمْ Dah itu, keedah dia. Yang ketiga dipanggil sebagai tahqiq. Ayat yang ni jangan duduk bawa pula. Dalam sembahyang terawih, balik orang tuan-tuan tinggal kita je. Bacaan paling slow untuk orang yang baru belajar. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا oh, Imam baca yang ni Habis-habis salam Assalamualaikum Tinggal dia seorang Eh hey, mana eh hey? Kata dia Memanglah awak baca slow Yang keempat nama dia Hadar Hadar nama dia Laju Tapi tajwid jaga ya Laju bacaan Ini untuk orang ngulang Quran untuk orang mengulang Quran bulan Ramadan ni dia nak mengulang Quran di HP Quran dia nak mengulang Quran wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati annalahum jannatin tajri itu dia mengulang kalau dia baca macam tahqiq tahbih 30 juzuk dah sebab tu tuan-tuan tengok orang mengulang Quran orang HP Quran dia suka baca macam ni dia baca laju dan badan dia pun beringgut. kadang macam ni nampak Ya ayyuhal amanu kutiba alaikumus siyam. Dia baca macam itu. Kata pun, Ya ayyuhal lah, Jarang orang. Ya ayyuhal ladhina amanu. Jarang kata ayam tu. Ini ni kenan ke apa ke benda ni? Ha, saya waktu belajar dulu, cikgu, ustaz saya, dia kan. Lah. Kalau kami baca Quran, kalau saya hape Quran tu, do du... tasmik, Mengadap dia baca kan. Mengadap gini dia baca. Wallazi anzala alaih. Oh, dia marah. tu. Dia tengok kami baca. Dia tengok tak goyang terpampau. Goyang badan. Paksa goyang tuan ni. Supaya apa? Supaya tak sakit pinggang. Supaya kita tak tidur. Jadi abah-abah yang datang darus, lima-lima orang. Ya, lima-lima orang buat ni. ni. CCTV tengok, Tok Imam tengok dalam bilik CCTV. Apa hai tim dia orang ni lain macam ni entah ni. Ni lidah ni Allah Taala bagi pada kita untuk jadi baik. Masuk bulan Ramadan, masuk pusat latihan, latih jadi baik. Jangan ngumpat. Kita tak habis ngumpat. Kata nak berhenti sejam dah 9.10 dah. Bila nak berhenti, celakir punya ustaz. Oh, sudah. Itu yang banyak tu. Nanti bila datang buka puasa, iftar, masjid buat jamuan, lauk tiga jenis. Kari, ikan goreng, timun. Ini je. Ini je. aku makan rumah. Kedekut punya masjid. Bersyukurlah abang saya. Kadang-kadang dia bagi kurma empat biji, satu orang, satu hidang, empat orang, empat biji. Datang pula orang baru, le baru sampai, lewat sampai. Tujuh setengah baru sampai. Dia ambil cepat-cepat, kurma pegang. Dah tahu tujuh setengah datang lah, awal Ini duduk sebelah aku pula, celaka betul Apa salahnya ambil kurma sebiji? Baru sampai ke dari mana? Oh, dari Seremban, oh, ada kerja sikit. Ha, awak separuh, kita separuh. Oh, besarnya pahala. Elok dia makan separuh yang kita bagi dekat dia, dia buat keluar, keluar yang pasti pula. bawa balik. bawa balik tu tuan. Zalim betul yang tuan eh? Janganlah diluaskan paha ha, bila berbuka puasa di masjid, di besarkan Besar-besar, apa, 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 lambat, lambat. Kenapa macam tu kecilkan biar ramai orang duduk? Mulut kita ni jaga makan, jaga tutur kata. Bulan Ramadan ni latih. Berhati-hati nak makan. Saya baru ni pik ceramah di mana. Masuk mall tuan-tuan. Aku ni nak makan di mana. Aku lapar pula dah. Saya ni paling jarang makan di kedai. Paling jarang. Susah nak jumpa saya makan kedai pun ni. Eh. Saya selalu makan nasi, makan kedai jarang saya buat, tuan. Ya, benda faham, faham tak faham sudah tuan. Saya tengok yang dok tunggu dekat meja, meja berdiri tu, ya, welcome sir, welcome sir, nampak tu. Saya tengok dia ni Islam ke tidak, cari tengok logo halal ada ke tidak logo halal ni. Memang nama dia nama orang Melayu dia punya itu pun Melayu juga saya tengok pula yang datang ambil order tu pakai tangan pendek tatu penuh belah sini pun tatu. dia ni bukan orang Melayu ni bukan orang silap ni yang ni bukan orang Filipina ni yang ni ni Nepal kan Myanmar pula ni tulis memang lah nasi goreng nasi goreng kampung tapi yang masaknya bukan orang kampung ni hati berdebar-debar tak payah lah sebab tu nikmat yang paling besar makanan bila kita dapat tu betul-betul halal isteri kita masak. Akak-akak oi masaklah. Paling nikmat suami makan. Laju makannya. Selera makannya. Sebab apa? Dijamin bersih. Yang kita takut tu tuan-tuan ada kari yang dicampur dengan seluar dalam petua nak bagi sedap kari. Patut rasa lemak. Bila datang punggak kuasa kacau-kacau. Sebenda tuan-tuan. Astaghfirullahalazim. Ada yang ikan udang tak habis. Semalam tak habis sotong. Dia basuh udang. Dia basuh sotong. Besok dia masak lain. Dia simpan. Dia masak lain. Dia basuh balik tuan-tuan. Macam mana kita nak dapat keberkatan tuan-tuan? Ada yang goreng ikan dengan taik-taik sekali masuk. Dengan perut-perut sekali masuk. Kalau ikan bilis tak apa. Ini bapak iblis. Ha oh, sudah tuan-tuan. Pasti dia jual dekat pasar raya. Ikan iblis. Kita tengok ikan iblis. Ejaan silap. Ikan bilis. Tak bangla mana betul-betul. Ikan iblis. Oh, sudah tuan-tuan. Dan yang kedua dalam bulan Ramadhan ni jagalah satu lagi ni kemaluan yang ni nyebab kita masuk neraka ni. Ada yang sebab kencing tak basuh diseksa dalam kubur. Tak basuh kencing. Dia masalah dengan orang pula ni yang menakutkan ni. Saya masuk tandas saya nampak dia kencing dekat dinding tau dekat dinding RNA tandas yang dia mangkuk tu. Saya nampak saya masuk. Dia bila saya masuk dia dah habis kencing, tengah Dr. Razif, "Oh Ustaz." <laughs> Hai. <tuk> nak sambut tak sambut, nak sambut tak sambut. Hei, hey, hey, hey. entah ni. Salah lagi dengan dengan aku tak sah sembahyang, entah ni. Oh, tak masuk najis. Abang Bidin, oi. Hei, ada yang basuh tapi tak betul. Basuh hujung aja. Hujung-hujung helmet jadi basuh. Sebab tu orang kita ni suka pakai kain Senang. Selok pergi atas. Kau basuh lah. Tapi zaman kita sekarang suka pakai seluar panjang dah. Apa boleh. Masuk dalam tandas kau buka lah. Gantung. Ustaz paku tak ada dalam tandas. Paku. Ustaz tak ada. Nak gantung di mana Ustaz? Itu yang gantung seluar dalam kat kepala tu. Dia keluar-keluar dia terlupa tuan-tuan. Assalamualaikum. Oh, Wah, oh, sudah-sudah tuan-tuan. Nenek parah ni. Duduklah mencangkung oleh elok. Seluar tadi kau gantung dekat pintu tu. Kau basuh bagi puas hati. Kau, -kau basuh bagi puas hati. Jangan diseksa pasal air kencing. Sampai bila tuan-tuan kita nak kencing berdiri. Merecik kena kaki seluar. Dengan sebab tu mendatang semayang, ada air kencing dekat seluar kita. Allah semayang terawih 20 rakaat Sah tak mananya seluar kau bernajis. Sebab tu kita duduk di masjid ni, tuan-tuan kena jaga. Pihak masjid jaga, saya tengok tandas dia okey. Tempat sangkut seluar ada, tempat sangkut baju ada. Alhamdulillah. Elok lah. Ada luah tandas dia ke okay, besar senang ada yang duduk ada yang cangkung siap tulis lagi tanda duduk tanda cangkung ada yang tak faham tanda duduk dia pergi cangkung itu yang pecah tanda tu jatuh kaki dalam lubang tu bomba datang jadi tuan-tuan jom kita jaga daripada hujung rambut sampai hujung kaki bulan Ramadan kita akan dilatih menjadi baik mudah-mudahan bila keluar daripada Ramadan kita akan jadi la'allakum tadi tuan pengurusi sebut la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu jadi orang bertakwa tengok tu Allah sebut perkataan la'alla mudah-mudahan Semoga kita menjadi orang bertakwa. InsyaAllah saya ucapkan terima kasih pada datang kuasa masjid yang sudi mengundang saya. Terima kasih pada semua yang hadir. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.